Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa bihi nasta'in, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Allahumma barik lana fi Sya'ban wa ballighna Ramadan, amin ya rabbal alamin. Ibu-ibu, ayah-ayah muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian, seperti biasa sama-sama kita memanjatkan setinggi kesyukuran kepada Allah Subhanahu wa taala yang masih lagi memberi kesempatan untuk kita hidup lagi sampai sekarang. Dan yang kedua, kita terima kasih banyak-banyak kepada Allah Subhanahu wa taala di atas rahmat Allah yang telah menggerakkan hati kita, melangkahkan kaki kita untuk sama-sama kita masuk ke masjid ini, kita solat berjemaah dan sama-sama kita berkongsi ilmu Allah Subhanahu wa taala. Sebulan tak main masih Sungai Tua, tengok kau semua pakai cerai. Kau pakai tukar dapat bila orang masa. Isu yang menggemparkan Malaysia dalam sebulan ini, teman-teman sekalian, isu berkaitan dengan DNA babi dalam satu coklat yang beli. Mudah-mudahan haram jadi halal dan jadi haram, saya tak tahu pakai inilah. Cuma saya tertarik dengan peringkat awalnya bahawa bila disebut ada yang disebut DNA babi yang ada pada coklat tersebut, ada satu sidang media NGO Islam. Saya tengok Esra Omani satu awal ni, ada seorang pakcik tu, dia kata macam mana lah kami nak pergi buat umrah, macam mana kami nak pergi haji, macam mana kami nak buat ibadah, dalam diri kami, dalam hati, dalam badan kami ni ada benda haram. Dia teringat babi je haram. Dia tak tahu pokok orang lekmak dengan makan benda yang diperoleh dari sumber yang haram. Kita baca ayat Quran sebelum ni tentang yang disebut sebagai makanan at-thayyibat, makanan yang baik yang para ulama sebut dari mana makanan itu datang dan sumber mana makanan itu datang dan makanan itu baik atau tidak. Sebab itu Allah Subhanahu wa taala menyebutkan dalam Quran, وَلَيْسَ عَلَيْكُمْ جُنَاحٌ فِيمَا أَخْطَأْتُمْ بِهِ وَلَكِنْ مَا تَعَمَّدَتْ قُلُوبُكُمْ وَكَانَ اللَّهُ غَفُورًا رَحِيمًا. Saya baca beberapa sekalian dalam Facebook, ada orang yang ambil kesempatan dengan isu ni, yang buat satu kerja tukar darah orang, nak saran syarikat coklat untuk tukar darah umat Islam. Islam tak pernah macam itu. Bahkan kalau orang tu dia makan khinzir atau makan anjing 30-40 ekor sehari pun sebelum dia Islam tak suruh dia makan yang lain. Sebab tu Allah sebut dalam Quran, dan tidaklah menjadi kesalahan, menjadi dosa tentang apa yang kamu tidak tahu, tetapi yang dosa yang apa tidak, dia itu orang kata dibenarkan oleh hati kamu itu jadi dosa. Sebab itu kalau boleh, apabila isu seperti ini timbul, kita harap biar pertumbuhan Melayu yang kita mendukung Islam dan sebagainya, supaya yang tampil ke hadapan tak ada statement-statement yang memalukan agama kita sendiri. InsyaAllah pada malam ini, bukan rahmatullah sekalian, kita masuk dalam tadabbur
Ya ayyuhalladzina amanu, karangan Ustaz Ridwan Abu Bakar. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya yawmun la bay'un fihi wa la dhullatun wa la syafa'ah wal kafiruna humuz zalimun. Shadaqallahul azim. Maksudnya, hai orang-orang yang beriman, belanjakanlah di jalan Allah sebahagian dari rezeki yang telah kami berikan kepadamu sebelum datangnya hari yang pada hari itu tidak ada lagi jual beli dan tidak ada lagi syafaat, dan orang-orang yang kafir, orang-orang yang ingkar, itulah orang-orang yang zalim. Ayat 254 daripada surah Al-Baqarah. Ibu-ibu, ayah-ayah, muslimin, muslimat yang dirahmati Allah sekalian, sekarang kita berada di akhir Ramadan. Tak sampai lebih kurang dalam, tak silap saya, lebih kurang 20 hari, tak sampai 15-16 hari, tak silap kita akan masuk dalam satu bulan yang Allah janjikan dengan kenikmatan. Bulan Ramadan yang padanya ada nuzulul Quran, turunnya Quran. Kita dekat Malaysia pun ada pertandingan Quran dan sebagainya. Masjid-masjid ada anjur tadarus Quran dan sebagainya. Apabila masuk nuzulul Quran, ramai orang buat program berkaitan nuzulul Quran seperti forum, ceramah dan sebagainya. Sebab itu kita kembali di awal perbincangan kita mengenai kitab ini seperti mana yang disebutkan oleh Syekh Muhammad Al-Ghazali tentang malang dan nasib umat yang hanya memikirkan tentang tajwid, tentang makhraj, tetapi tidak memikirkan tentang makna yang tersirat dalam ayat yang Allah turun, dalam Quran yang Allah turun yang penuh dengan rahsia. Ibu-ibu, ayah-ayah, hadirin hadirat yang dirahmati Allah sekalian. Sebab itu apabila manusia mencungkil Al-Quran, mencungkil firman Allah, maka dia akan mendapat tahu apa yang dia tak tahu selama. Apa yang menyebabkan dia pening hidup atas muka bumi ini, dia akan nampak jalan. Sebab itu kalau kita tengok kekhusutan orang yang hidup atas muka bumi ini, contoh seperti orang yang dia ada duit, dia bagi sumbangan. Bila dia bagi sumbangan, dia rasa, ya Allah, payah nak bagi. Dia bagi tu kadang-kadang dia terpaksa. Dia rasa kalau dia bagi sumbangan tu, dia rasa berat jiwa. Sebab itu bila orang mencungkil Quran dengan ayat Quran, dia akan merasa memandang ringan terhadap segala sesuatu yang berada atas muka bumi. InsyaAllah kita akan bahas dalam ayat ini mudah-mudahan. Sebab itu masuk dalam bulan Ramadan, jangan semata-mata kita sambung nuzulul Quran, tetapi ada kesempatan mengapa Quran itu diturunkan kepada kita. Allah jadikan Quran untuk apa? Tidak Allah jadikan sesuatu itu, melainkan ada sebab usaha. Allah jadikan Quran sebagai penawar kehidupan, petunjuk kepada manusia, hudan linnas, yang mana menunjukkan jalan kepada manusia menuju syurga Allah Subhanahu wa taala. Kita kalau hidup atas muka bumi ini, ibu-ibu yang betul sekalian, kalau tak ada petunjuk Allah dalam kehidupan kita, kita akan sesat. Kita nak pergi Kuala Lumpur, tak ada petunjuk Allah, Allah sesat kita. Begitu juga dalam kehidupan, tak ada panduan, sesat kita. Sebab itu Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebutkan dalam satu hadis, aku tinggalkan kepada kamu dua pusaka yang mana kalau kamu pegang kepada pusaka ini, kamu tak akan sesat selama-lamanya, yakni kitabullah wa sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Manusia yang berjumlah berbilion orang sejak dari zaman Adam alaihissalam, sehinggalah dunia ini telah dihancurkan oleh Allah Subhanahu wa taala, terbahagi kepada berbagai kelompok yang akhirnya hanya terhimpun dalam dua kumpulan yang berbeza. Pengarang kitab ini menceritakan kepada kita sejak diciptakan Nabi Adam alaihissalam, selepas itu dijadikan Hawa isterinya, dibiarkan daripada
kepada dua orang ini sampailah kepada manusia hari ini yang jumlah berbilion-bilion ini akan dibahagikan kepada dua. Yang mana yang pertama kata pegangan kita ni golongan yang mengenali Allah dan melakukan kebaikan sesama manusia. Hablum minallah, hablum minan nas. Orang yang menjaga hubungan dengan Allah, orang yang menjaga hubungan dengan manusia. Mereka ini ramai dan mempunyai pelbagai niat dan tujuan. Tetapi yang berjaya di kalangan mereka adalah fa'amma man aqqa wa taqa wa saddaqa bil husna. Kata Allah, dan adapun orang-orang yang memberikan hartanya di jalan Allah dan bertakwa dan membenarkan adanya pahala yang terbaik dan membenarkan adanya pahala yang terbaik yang di syurga. Mereka yang mengenali Allah dan membina hidup mereka dengan sifat memberi, mereka hidup untuk memberi ilmu, harta, pangkat, waktu, kebolehan dan kepakaran. Bahkan apa yang ia miliki akan diberikan untuk turut dirasai kenikmatannya oleh manusia lain. Pemberian itu disertai dengan takwa dan membenarkan balasan yang terbaik di sisi Allah Subhanahu wa taala. Kita ni berahmat Allah sekalian, dalam diri kita tu orang kata rambut sama hitam, hati leleh. Allah cipta manusia di berbagai ragam. Sebab itu kadang-kadang manusia ini ramai orang yang memberi tapi tidak ramai yang ikhlas. Ramai orang yang mana boleh memerintah tapi ada yang ikhlas, ada yang tidak ikhlas. Sebab itu golongan yang mengenali Allah dan melakukan kebaikan sesama insan ini juga dikategorikan banyak orang, banyak kategori. Dan orang yang berjaya adalah mereka yang memberikan hartanya di jalan Allah dan mereka itu bertakwa. Sebab apa datang ayat memberi di jalan Allah dan bertakwa? Kalau dia hanya beri hartanya, berapa ramai orang kafir, berapa ramai orang yang bukan Islam yang terima hartanya. Bukan kerana dia nak menunjuk, tapi dia tak boleh tengok orang susah. Ada orang dia tak solat, ada orang dia tidak puasa, tetapi dia tak boleh tengok orang susah. Dia pantang, dia naik kereta Merc, kereta BMW, dia nampak orang tepi jalan susah, dia boleh berhenti, dia pergi bagi duit dia macam itu. Sebab apa? Jiwa dia bersyukur, jiwa dia kesian. Tidak percaya orang macam itu. Melainkan ada takwa di sisi Allah Jalla wa'ala. Sebab itu rahmatullah sekalian, bagilah banyak-banyak pun tak ada iman, tak ada takwa rosak. Sebab itu rahmatullah sekalian, mereka yang mengenali Allah dan membina hidup mereka dengan sifat memberi, mereka hidup untuk memberi. Ada ilmu, ada harta, ada pangkat dan apa sekadar yang ada pada mereka ini, mereka infakkan untuk jalan Allah. Sebab itu jangan rasa aku nak bagi apa untuk agama Allah. Bukan apa. Ibu-ibu yang rahmatullah sekalian, para sahabat dulu, para sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam, Siti Khadijah isteri baginda, menginfakkan harta di jalan Allah dalam perjuangan Islam. Seluruh hartanya diinfakkan. Abu Bakar As-Siddiq di depan Nabi, ya Rasulullah, aku infakkan seluruh harta itu. Sayyidina Abu Umar, ya Rasulullah, aku infakkan sebahagian harta itu. Sahabat ada yang menginfakkan hartanya untuk Rasulullah. Ada orang dia tak mampu nak infak apa untuk harta untuk Islam, dia menginfakkan jasad dia untuk agama Allah. Sebab itu ibu rahmatullah sekalian, kita jangan kecewa kalau kita hidup atas muka bumi ini, kita tak ada duit nak bagi sumbangan untuk agama Allah. Aku tak ada duit dah nak tolong bagi kat Masjid Al-Amin tu. Tak duit tak apa, tolong di Muslim Longkang, pergi cuci tanda, tak payah lalu upah orang tak selepas. Saya ibu rahmatullah sekalian, saya duduk di Seridu Sekolah Rendah Islam Darul Ulum 5 tahun 4 tahun lepas. Ada hamba Allah tu, dia tak mampu nak tolong sekolah. Dia miskin, saya buat orang dia susah. Rumah dia duduk dekat dengan Kuala Lumpur, dekat dalam
dia boleh infakkan untuk agama Allah, dia infakkan tenaga dia. Dia jumpa pengurus di sekolah, dia kata, saya nak tolong main pas sampai kat sekolah kerana saya ada panggilan. Sekolah sediakan bahan, tak payah bayar. Sebab itu wabtaghi fima ataka Allah darul akhirah. Allah sebut cari pada apa yang kami bagi kepada Muhammad untuk hari akhirat. Ibu-ibu yang dirahmati Allah sekalian, mungkin kita tidak ada kewangan yang kuat, tapi anak kita hafiz Quran. Ayah tak ada apa nak bagi dekat Islam. Ayah harap-harap nak tolong ayah. Suruh anak kita main duduk dekat Masjid Al-Amin, buka kepada anak-anak Qaryah, main mengajar Quran. Itu juga sebagai infak dan sebagai. Sebab itu ibu rahmati Allah sekalian, carilah pada apa yang kami bagi kepadamu ini harapan untuk hari akhirat. Sebab itu orang yang ada harta, Allah tak kata dapat semua main kepada aku, tak. Allah kata cari, bagilah sedikit. Sebab itu untuk orang yang memberi. Lalu Islam mengajar penganutnya yang beriman supaya memulakan makan Islam. Mereka yang menikmati kehidupan dengan sentiasa memberi, pasti akan dipermudahkan oleh Allah. Dipermudahkan hidupnya di dunia dan juga akan dipermudahkan hidupnya di hari akhirat kelak. Di hari akhirat ketika meniti sirat menuju kepada syurga Allah Subhanahu wa taala. Perhatikan jaminan daripada Allah, fasal yassiruhu lil yusra, maka kami kelak akan menyiapkan baginya jalan yang mudah. Jaminan Allah Subhanahu wa taala jika Anda sentiasa memberi dengan niat menggapai takwa dan membenarkan balasan Allah, maka hidup Anda di dunia akan dipermudahkan jalan hidupnya. Manakala di hari akhirat sifat memberi akan menjadi saham untuk memudahkan jalan menuju syurga Allah Subhanahu wa taala. Sebab itu bila orang dia memberi dengan dia merasakan takwa, aku takut kalau aku tak bagi, Allah tanya aku. Allah tanya aku, sebab apa engkau ada kemampuan, jiran kau susah, kau tak bantu. Berapa ramai orang boleh pergi piknik, berapa ramai orang boleh pergi sana melancong sini, jiran dia susah. Tak payah benda sekalian. Kadang-kadang ada kita, sikap kita kadang-kadang kita boleh bagi zakat dekat orang yang duduk jauh. Kita boleh bayar zakat dekat pejabat zakat Pulau Pinang. Sedangkan anak saudara kita mengaji sekolah pun tak mampu dibayar. Sebab itu keperluan memberi itu juga perlu kita tahu. Kepada siapa kita dapat? Sebab itu Islam mengajarkan yang paling baik menerima adalah orang yang dekat dengan kita. Saya yang berahmati Allah sekalian, ada hamba Allah ni, dia hidup baik kesumbangan dekat sekolah. Tapi dalam masa yang sama, dia tak bantu keluarga kau dia. Dia tak bantu keluarga abang dia. Sebab apa? Kadang-kadang kerana masalah bakti. Kadang-kadang dia tak setuju, dia berkelit dan sebagainya. Sebab itu ibu rahmati Allah sekalian, mesti memberi itu mesti dengan ada takwa. Kadang-kadang kita bagi kepada orang tu, Allah akan tanya, kau ada duit, kau ada kemampuan, tapi kau bagi kepada orang yang tu, itu bukan masalah. Tapi yang di tepi-tepi kau, di jiran kau tak makan, anak saudara kau tak sekolah, adik-beradik kau tak ada makan. Ini yang kita akan berjawab di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Orang yang memberi dengan niat, dengan takwa, maka itu pemberian yang ikhlas. Tahun Palestin datang, lalu depan mata dia, ya Allah, aku takut ketika mana aku dihadapkan di hadapanmu, aku takut tak dijawab tentang soal Palestin. Ketika mana bangkit umat-umat Islam Palestin, wahai Allah, wahai Tuhan, mereka mengaku engkau Tuhan, Muhammad Nabi, tapi mereka tak bantu langsung kita, mereka tak bantu, doa pun tak bantu. Sebab itu Muhammad Rasulullah mestilah disertai dengan niat, kerana kita takut harta yang kita dapat, yang kita simpan, takut menjadi rosak pada diri kita, kita bagi itu orang yang sedih. Sebab itu memberi dengan
dengan takwa juga. Dan ini merupakan sahab untuk menuju ke syurga Allah Subhanahu wa taala. Nabi sallallahu alaihi wasallam sebut sadaqatun jariyah, salah satu aset untuk kita bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala. Di bulan Ramadan Allah sebab banyaklah infak. Ni nak bulan puasa ni banyaklah infak. Sebab tu kebanyakan manusia disimpan duit bulan puasa baru infak. Tapi sebelum bulan puasa pun banyaklah infak. Mai bulan puasa lagi banyak infak. Nabi SAW suatu ketika ada orang dalam satu majlis dengan kaum wanita. Dia kata, wahai kaum wanita, kamu ni ramai dalam neraka. Kebanyakan kamu adalah penghuni neraka. Dan kaum wanita menangis kepada Allah. Dan Nabi sebut, berinfaklah, mudah-mudahan dia menjauhkan kamu daripada neraka. Sebab itu pentingnya aset atau yang kita ada, kita infakkan untuk Islam. Islam yang berkembang sampai hari ini tak lain tak bukan pengorbanan para sahabat yang menginfakkan harta mereka untuk agama Allah Subhanahu wa taala. Ibu-ibu ayah yang dirahmati Allah sekalian, Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebutkan dalam satu hadis, salasun muhdikatun syuhun mudha' wa hawan muttaba' wa i'jabul mar'i bi nafsi. Tiga perkara yang membinasakan seseorang, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang pertama, syuhul mudha', yakni kebakhilan yang didapati, yang ditaati. Benda yang membinasakan seseorang, kata Nabi SAW, adalah kebakhilan yang dia ikut. Dia tak mau sumbang, duk bakhil tu sampai ke sudah. Dia boleh muslim simpan duit duk bawah tilam. Punya kedekut, umur 80, 90 tahun dah kubur pun dah nak bagi lah. Tapi dia duk kedekut tu sampai ke sudah. Dan juga hawa yang diikuti. Dan seorang yang bangga terhadap dirinya sendiri. Sebab itu kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, ini benda yang membinasakan kita. Dalam satu hadis qudsi Allah menyebutkan perihal dua orang malaikat. Allah sebut, ya ibn Adam, anfiq unfiq alayka, fa inna yamin Allah ma'ashaha la yaghidhuha syai'un bil-laili wala bin-nahar. Wahai anak Adam, berinfaklah, pasti akan aku limpahkan kurniaanku kepadamu. Sesungguhnya gudang nikmat dan kelebihannya sangat penuh berlimpah ruah, tidak akan susut sedikit pun siang ataupun malam. Orang-orang yang mana dia berinfak pada jalan Allah, dia jangan risau. Allah bagi balik kepada dia, Allah ganti balik kepada dia. Kadang-kadang kita takut harta kita kurang. Sebenarnya bila kita memberi, sebenarnya kita sedang menempah nikmat yang lain daripada Allah Subhanahu wa taala. Tidak akan berlaku suatu hari, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, kecuali pada tiap-tiap pagi pasti ada dua orang malaikat yang turun ke bumi mendoakan hamba Allah Subhanahu wa taala. Seorang malaikat dia kata, Allahumma a'ti munfiqa, wahai Allah, bagilah ganti kepada orang yang berinfak. Kita yang berinfak itu sekalian, pagi hari malaikat dia tengok, ya Allah, bagilah ganti kepada orang yang berinfak. Sebab itu tak ada orang yang miskin dalam berinfak. Tak pernah kita dengar orang yang susah kerana diinfak. Dan kata Nabi SAW, seorang Nabi malaikat mengatakan, Allahumma a'ta mumkisan talafa, mumsikan talafa. Ya Allah, bagilah kebinasaan kepada orang yang kikir. Sebab itu Ibu Rahmatullah sekalian, mungkin keberkatan doa daripada para malaikat. Sebab itu kalau kita tengok orang yang hidupnya kikir, hidupnya sombong, hidupnya tak mau nak bantu orang, hidupnya tak mau nak derma, hidupnya tak mau nak infak, kita tengok Allah jadikan kekusutan dalam diri. Sebab itu kadang-kadang kita tengok dia walaupun duit banyak, dia tak rasa cukup dengan apa yang ada. Kadang-kadang duit dia banyak, dia tak rasa selesa.
Dia mengharapkan ketenangan, dia mengharapkan kebahagiaan, tapi tak dapat. Ibu-ibu yang terusnya selalu ustaz-ustaz kita bersuruh. Manusia beranggapan bahawa kalaulah aku ada duit, aku bahagia. Kalaulah aku ada duit, aku akan senang. Cuba tengok orang yang kaya sekalian, tak senang tau. Ada orang yang kaya, dia ada duit banyak, tapi Allah potong satu nikmat yang disebut makan. Berapa ramai orang yang kaya, rumahnya besar, baitanya besar, duitnya berjuta-juta dalam bank, tapi dia hanya boleh makan nasi kosong sayur keladi. Baik sedap kita lagi sakit dapat nasi tak sama. Berapa ramai orang yang boleh hidup mewah, kadang-kadang dia nak makan pun kena guna wayar masuk dalam hidup. Sebab itu dalam nak mencari ketenangan di sisi Allah, dalam nak mencari kebahagiaan di sisi Allah, bukan duit. Sebab itu Allah sebut orang-orang yang man 'amila salihan min dzakarin aw unsa wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan thayyibah. Ibu-ibu yang dirahmati Allah sekalian, pegang apa Allah sebut dalam Quran. Allah kata kepada kita, barang sesiapa yang beriman kepada Allah, baik daripada golongan lelaki ataupun yang perempuan, dia benar-benar iman pada Allah, dia takut pada Allah, dan wahuwa mu'min, dan dia juga orang yang mukmin, falanuhyiyannahu hayatan thayyibah, maka kami jadikan, kami sediakan kepadanya kehidupan yang baik. Sebab itu benar-benar Allah sekalian, kita tengok kadang-kadang orang susah, tapi hati dia tenang, jiwa dia tenang, tak lain tak mungkin keberkatan daripada doa para malaikat. Yang kita pernah dengar cerita Allah sekalian, ada orang meninggal, cerita dekat kita Allah Ta'ala, bagaimana orang jumpa jenazah pada 10 tahun dikebumikan masih dalam keadaan elok. Bila orang tanya isteri dia, makcik apa yang amalan makcik dia buat sampai dia mendapat kenikmatan di sisi Allah ketika dalam alam barzakh. Isteri dia kata, saya ingat makcik, arwah makcik ini masa hidup atas muka bumi dulu ni, dia tak pernah tinggal solat Jumaat. Kita bukan tegak Tuhan Jumaat ni. Saya Alhamdulillah sekalian turun daripada satu sekolah. Saya tanya pakcik kat, saya kata pakcik tapi sekarang Jumaat kan? Dia kata minggu lepas dia. Dia duduk pegang 3 kali dulu. 3 kali berturut tapi baru dah dosa. Dia duduk pegang tu sampai mati pegang. Pakcik ni apa pakcik ni? Tak tinggal solat duha. Saya ingat pakcik tak pernah tinggal solat duha, kata isteri. Lagi apa lagi yang dia buat? Dia suka bantu orang, dia suka bagi pertolongan ke orang, dia suka ke orang. Kalau orang nak pinjam duit, dia tak ada duit, dia pinjam ke orang, bagi ke orang. Mudahkan urusan orang. Lagi makcik, selama hidup makcik dia tak pernah sentuh makcik. Kita pantang penghilangan contoh saja. Kita lihat bagaimana sifat orang yang memberi, sifat orang yang memudahkan. Allah jadikan kehidupan mudah atas muka bumi, bahagia dalam hukum bahagia. Sebab itu Allah sekalian, sama-sama kita banyak memanfaatkan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Golongan yang melupakan Allah, iaitu yang kedua, golongan yang melupakan Allah dan menahan pemberian sesama insan. Golongan yang merasa aman hidup di dunia tanpa ada sebarang pertimbangan syurga dan neraka, taat dan maksiat. Yang penting kepada golongan ini
daripada apa yang Allah akan bagi kepada dia, yaitu Allah akan jadikan kepada dia jalan untuk dia menuju kepada kemusnahan yang di yaumul qiyamah, jalan yang sukar bagi dia. Kenapa Al-Quran menggambarkan bahawa mereka ini mendustakan pahala yang baik, yakni husna? Kerana mereka buru dunia yang sebenarnya hanyalah fata morgana, kehidupan semata-mata. Mereka tidak membenarkan balasan abadi yang berupa pahala di hari akhirat kelak. Tidak cukup mereka itu bakhil sesama insan, bahkan mereka juga bersikap takabur dan membesarkan diri di hadapan kebesaran Allah Subhanahu wa taala. Allah berikan amaran kepada mereka bahawa kami akan menyiapkan baginya jalan yang sukar di dunia ini dengan tidak dapat mengecapi kedamaian, manakala di hari akhirat kelak dengan dikembalikan ke dalam jurang neraka yang mengerikan. Mereka punya kemewahan dunia, namun Al-Quran menjelaskan wa ma yughni anhu maluhu idza taradda, dan hartanya tidak bermanfaat baginya apabila ia telah binasa. Ibu-ibu yang dirahmati Allah sekalian, segala yang apa Allah bagi kepada kita semuanya fana. Rumah kita yang besar, kereta kita yang mewah, tanah kita yang berpuluh-puluh gelung, hari ini kita renung sejenak. Adakah tanah kita yang berpuluh-puluh gelung hari ini kita akan bawa bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala? Bawa kalau kita manfaatkan sebaik-baik mungkin. Adakah harta kita hari ini sekalian akan dibawa di hadapan Allah? Bawa. Kalau benar-benar harta itu digunakan di jalan yang baik. Ibu-ibu ayah hadirin hadirat yang dirahmati Allah sekalian, kadang-kadang manusia dia boleh hidup dalam keadaan yang cukup mewah. Islam dia tidak melarang manusia mewah, tapi Islam melarang manusia yang bermewah-mewah. Bagaimana yang disebut orang yang bermewah-mewah? Iaitu dia rumah dah ada, kereta dah ada, tiap pagi dia duk beli, tambah. Ini masalah dia. Jadi kita tengok sekali, memang duit dia, tapi masalah dia hidup dalam keadaan bermewah-mewah ini ditentang oleh agama Allah Subhanahu wa taala dan disebut dalam hadis. Sebab itu ibu rahmati Allah sekalian, kehidupan di atas muka bumi ini semuanya banyak. Rumah yang besar ketika kita dimatikan oleh Allah, rumah kita 7 jadi 3. Kereta kita yang mewah, yang banyak-banyak, yang kita hidup hari ini naik BMW, Isuzu, Audi, lusa Toyota, pula kereta lain pula. Semua kereta itu ketika kita mati, semua tidak berguna bagi kita, melainkan kita naik bukan jenazah semata-mata. Tak pernah orang mati, orang bawa dia dan Ferrari. Ada orang kata orang betul. Sebab itu semua ini akan fana, melainkan kita bawa di sisi Allah harta yang bermanfaat. Apa harta yang bermanfaat? Sedekah jariyah, sedekah yang mengalir, sedekah jariyah. Ibu-ibu yang dirahmati Allah sekalian, sebab itu seronoknya orang yang memberi. Kalau dia tak ada harta, dia memudahkan urusan orang. Pemerintah, Allah sebut dalam satu hadis, Nabi sebut dalam satu hadis tentang mereka yang pada hari kiamat tidak ada naungan melainkan naungan kebesaran Allah Jalla wa'ala. Satunya adalah imam al-'adil. Imam, para imam yang adil, ketua kampung, ketua imam, MD, PM dan sebagainya. Kalau hidup dia memberi Allah SWT. Bukan kalau kata duit dia, duit rakyat dia bagi cara elok Allah SWT. Sebab itu selalu saya bawa cerita, dan usah-usah dia bawa cerita bagaimana hebatnya pemerintahan Islam. Kita tengok bagaimana zaman Sayyidina Umar radhiyallahu ta'ala anhu. Sayyidina Umar radhiyallahu ta'ala anhu ketika mana dalam satu hadis Nabi cerita bagaimana Nabi tukar timur, tarik timur dari telaga dalam mimpi Nabi. Selepas Nabi karam, Nabi bagi pula kepada Sayyidina Abu Bakar untuk karam timur. Karam timur, cerita ayat karam timur bagi orang minum sampai kepada giliran Umar radhiyallahu anhu. Dalam hadis kita bercerita ketika mana Abu Bakar dikaram, bahasa kita tarik ke dikaram, ditarik boleh 2 kali dengan lemah lembut dan sebagainya. Dia bagi orang minum,
Nabi mentafsirkan mimpi itu bahawasanya Sayyidina Abu Bakar di dalam kotor dia duduk perintah. Dia akan perintah dalam kotor. Dan dalam keadaan dia perintah itu pelbagai fitnah ada di hadapannya. Kita dengar ketika pada wafatnya Nabi sallallahu alaihi wasallam, mula-mula perbalahan nak siapa nak jadi khalifah. Lepas itu orang kata bagaimana suasana pada waktu itu. Musibah terbesar umat adalah musibah kewafatan Nabi SAW. Musibah yang paling besar. Yang pertama sekali, musibah kewafatan Nabi SAW. Bila Nabi SAW wafat, para sahabat seperti Umar, dia tak boleh nak percaya pada Allah. Dia tak boleh nak percaya. Dia masuk aku bukan dia tak percaya mati itu ada. Dia tak percaya Nabi itu meninggalkan kita. Dia kata Nabi ini seperti Nabi Isa alaihissalam. Allah akan disana. Itu ujian. Tetapi Sayyidina Abu Bakar telah orang kata menyejukkan hati para sahabat pada waktu itu. Dia naik dan dia mengatakan, wahai manusia, sekiranya kamu menerima Muhammad telah mati. Kalau kamu sembah Allah, Allah itu tetap. Ini Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu ta'ala. Ketika mana dalam cerita tu yang menceritakan bagaimana suasana fitnah kepada Abu Bakar, kita tengok zaman dia orang ada yang murtad, orang tak mau bayar zakat dan sebagainya. Keluar nabi-nabi palsu. Ini diperangi oleh Sayyidina Abu Bakar. Nabi kata zaman saya murtad ditarik 50. Kata para ulama dalam menafsirkan hadis. Mai kepada Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar, selepas Sayyidina Abu Bakar kau bagi kepada Sayyidina Umar dan juga. Dan Nabi SAW sebut dalam hadis itu, timba yang tadi yang kecil menjadi besar. Para ulama menyebutkan bermaksud salah satunya adalah yang disebut kebaikan pada zaman Sayyidina Umar radhiyallahu ta'ala. Bagaimana Sayyidina Umar ketika zaman pemerintahan Islam menjadi kuat. Islam menjadi kuat. Dia seorang yang kreatif, seorang yang tak boleh duduk diam. Dia berfikir bagaimana dia nak mengatasi masalah satu-satu. Dia nak buat apa untuk agama Allah, dia nak buat apa untuk negara. Sehingga kan zaman pemerintahan Sayyidina Umar menguasai 2/3 dunia. Ada negara-negara lain yang main duduk bernama bawah pemerintahan Islam berdua. Hebat. Imam yang adil. Dia tak Sayyidina Umar, dia merasakan betul ke aku ni, sungguh ke aku dah jadi khalifah yang baik, ketua yang baik. Bagaimana dia berjalan pada waktu malam, kita dengar cerita. Dia berjalan pada waktu malam, nak tahu perihal rakyat ada. Cerita yang masyhur yang kita dengar, bagaimana dia dekat satu rumah yang mana mak budak ni dia masak kuih batu. Bila anak dia bangun, mak makanan siap ke tak lagi, mak dia kata tunggu saat nak masak dah dulu. Sedangkan yang dia puskai dalam kuih batu. Dia cerita ni maaf berkata dia. Sayyidina Umar dia tak boleh bayang benda tu. Dia bagi rumah dia tak senang dulu. Tak dan nak bagi dia dalam takwa untuk membantu keluarga tersebut. Ini pemerintah. Dia tak ambil kesempatan untuk ikutkan rakyat, tetapi dia ambil kesempatan untuk cari duit bagi rakyat. Sebab itu seronoknya pemerintah yang baik adalah dia mencari duit dan membina ekonomi supaya duit buat masuk ke dalam negara dan dia bagi kepada rakyat. Dan malam pemerintah duit tak ada, dia balik duit rakyat. Sebab itu beberapa sekali indah hidup pada pemerintah. Dia kehebatan pemimpin, dia memang kena macam tu Ustaz. Dia bina industri, orang main melapor, kita bangga pemimpin macam tu. Bukan naik taraf elektrik, bukan kena cukai GST yang membebankan rakyat bagi kat rakyat dan patut jadi tak kena. Di petrol tak naik pula katanya. Kereta 2 poin kat atas, buka-buka sekarang. Sebab itu orang yang membeli ini cukup bermulia di sisi Allah Subhanahu wa taala. Harta dan kemewahan dunia langsung tidak punya nilai
kala mana dia bertemu dengan Allah. Lebih parah lagi apabila sebarang makanan untuk menerangi alam kuburnya tidak langsung dipersiapkan. Harta digenggam rapat sehingga tidak boleh dikongsi nikmatnya oleh orang lain. Manakala anak-anak pula langsung tidak dididik supaya dekatkan diri kepada ganjaran pahala. Alangkah ruginya insan ini. Ibu-ibu rahmatullah sekalian, sebab banyak berinfak jalan Allah Subhanahu wa taala. Ikhlaskanlah kita berinfak untuk agama Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kita tak termasuk dalam golongan orang yang disebut bakhil di sisi Allah Subhanahu wa taala. Jangan jadi orang yang mana hidup atas muka bumi ini dia mampu dengan dunia. Dunia ini persinggahan, kata Nabi SAW. Yang mana tujuan kita hidup atas muka bumi ini tak letak dan tak kutip pahala bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala. Indah hidup pada memberi. Keindahan hidup bagi seorang mukmin apabila dia sentiasa memberi apa yang dia miliki. Harta, ilmu, tenaga, pemikiran dan segala yang dia anugerahkan Allah dengan tujuan mendapat redha Allah. Telitilah firman Allah, ya ayyuhallazina amanu anfiqu mimma razaqnakum. Hai orang-orang yang beriman, belanjakanlah di jalan Allah sebahagian dari rezeki yang telah kami berikan kepadamu. Binalah hidup dan keindahan dari dunia dengan sentiasa memberi saat yang pasti, memberi sebelum saat yang pasti, yang kematian datang itu. Ibu-ibu ayah yang dirahmati Allah sekalian, segala apa yang kita miliki seperti yang kita sebut awal tadi, pemikiran kita, harta kita, apa yang kita ada, tenaga kita, infaklah untuk agama Allah Subhanahu wa taala. Kita tak mampu nak bagi harta, bagilah tenaga. Kita tak mampu bagi tenaga, bagilah fikiran kita. Tak mampu bagi fikiran kita, tak boleh tak bagi cadangan apa, bagilah dari apa yang kita mampu supaya kita dihisab oleh Allah Subhanahu wa taala dengan penuh kebaikan. Ayat 254 Al-Baqarah ini mengajak dan mengajar kita untuk sentiasa memberi atau infaklah. Kerana keindahan hidup ini adalah dengan kita sentiasa merasai kesusahan dan keperluan orang lain. Kerana sifat sentiasa ingin membantu itu akan menyebabkan kita sentiasa ulun yang memberi. Ibu bapa yang kita sekalian, datanglah bulan puasa banyak mengajar kita. Kalau ibu-ibu yang dirahmati Allah sekalian, duduk dalam Ramadan dan disebut sebagai bulan tarbiyah. Al-tarbiyah manusia supaya manusia mengenali diri dia. Pertama sekali Allah jadikan Ramadan, ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumusiyam. Allah wajibkan puasa. Menahan diri daripada makan dan minum dan benda-benda yang membatalkan puasa, daripada terbit matahari sehingga tenggelam matahari, dari terbit fajar sehingga tenggelam matahari. Pada waktu itu betul-betul sekalian 12 jam kita menahan perut kita daripada kita makan segala sesuatu, sebenarnya telah mengajar kita erti kesusahan. Bagaimana rakyat di Palestin, bagaimana rakyat di negara-negara Rohingya, Patani dan sebagainya, negara umat Islam, negeri umat Islam yang mereka itu ditindas, mereka tak ada makanan. Tengoklah ibu sekalian, kadang-kadang kita tengok orang Islam dengan tinggi tulang hampa, Allah, nak makan kadang-kadang 3-4 hari sekali nak makan pun payah. Berebut nak makan, tu pun boleh makan roti. Kita hari ini ibu sekalian, makanan kita berlebihan sampai penyakit macam-macam. Dia boleh makan sehari habis kuliah makan, lepas tu esok pagi makan, dan tengah hari makan, petang makan, malam makan. Orang di tempat lain tidak boleh merasai makanan seperti kita rasai hari ini. Sebab itu datang bulan Ramadan ibu sekalian, kita perhati elok Allah tarbiyah kita bagaimana ertinya kesusahan. Ya Allah, seronoknya pada waktu ni aku dapat ayam. Ya Allah, seronoknya waktu ni kalau aku boleh makan. Dia telah mengajar kita untuk kita belajar bagi dekat orang. Ya Allah, aku puasa 12 hari pun temu. Ya Allah, nak minta minum air. Ni lepas ni sampai 3-4 hari tak makan. Dia telah mengajar kita erti kesusahan orang lain.
dan boleh membina kita untuk kita memberi kepada mereka yang susah. Dalam bulan Ramadan, Allah didik manusia tentang kemewahan dunia ini semua tidak ada nilai di sisi Allah. Sebab itu duduk di dunia ambillah sekadar mana keperluan saja, bukan jangan berlebihan dan jangan berlebihan. Kita tengok sekalian bulan puasa ni. Bermula daripada ujung sana, pada Ramadan paling ujung sampai naik ke sebelah sini. Dia boleh berjalan di buku sekalian, kiri kanan tangan dia penuh dengan makanan. Dia tengok laksa dia berkenan, dia tengok ni dia berkenan. Laksa dah beli dah, berkenan dah. Kita beli dah sepuluh. Mi pun dah beli dah. Elok pergi kat depan sikit, dia tengok pula tadi laksa Pak Mat, ni laksa Pak Mat. Beli pula 10. Tu tak masuk dengan rojak, tak masuk dengan pasempok, tak masuk dengan makanan-makanan yang lain. Lepas tu tengok ayam pula, berkenan pula ayam. Beli ayam salsi, beli ayam leci. Elok balik rumah sadar dah tak puasa tengok pokok kelapa, kenan pokok kelapa banyak pula dah. Beli pula pokok kelapa. Dia hidang atas meja ni penuh ibu sekalian. Penuh makanan, penuh minuman. Tengok waktu dia buka puasa. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Dia boleh kena ayam, dia boleh kena rumah sendiri. Ayam 2 gelas, bisa opok atau sebalun, kenyang sampai isyak. Makanan yang atas meja kadang-kadang bazir. Sebab itu Allah didik kita ibu sekalian, keperluan kamu atas muka bumi ini semua benda kamu nak. Jangan tipu, semua benda kamu nak. Tetapi keperluan yang memang keperluan kamu cukup sedikit sahaja. Sebab itu sekalian, ambil dunia, jangan ambil semua. Ambil yang mana yang kita perlu saja atas muka bumi. Sebab itu dalam bulan puasa ini cukup mengajar kita dan memberitahu kepada tetapi ingat infaklah, berilah apa yang kita ada untuk memanfaat pahala dan bekalan di akhirat sebelum datang hari yang kita tidak boleh buat apa yang digambarkan melalui ayat ini, iaitu tiada jual beli yang dipahala. Harta yang ada itu sekalian kita tak boleh jual beli dengan Tuhan. Aku beli pahala dan sebagainya, tak boleh lah pada waktu. Tiada tawar menawar antara kita dengan Allah untuk masuk ke dalam syurga. Tiada syafaat atau pertolongan dari mana-mana pihak. Itu yang bagus kan. Sebab itu banyaklah infak kerana dia merupakan syafaat kepada kita. Yang akan menentukan bahagia dan celaka kita saat itu ialah amalan yang kita lakukan, yang sebahagiannya adalah infak. Infaklah sebelum datang saat itu. Siapakah orang yang zalim dalam ayat ini? Dalam ayat 254 surah Al-Baqarah ini ditutup oleh Allah Subhanahu wa taala dengan menjelaskan siapakah sebenarnya orang yang zalim. Allah sebut wal kafiruna humuz zalimun. Orang-orang ingkar yang kafir itulah orang-orang yang zalim. Kufur dalam ayat ini tertakluk dengan arahan di awal ayat yang menyebut alladzina amanu, golongan yang beriman untuk menginfak dan memberi. Sekiranya ada ingkar dan dari mengeluarkan infak, ingkar dari beramal soleh dan sebagainya, maka adalah orang-orang yang zalim. Kufur dalam ayat ini bukanlah yang membawa kufur kepada akidah Allah Taala a'lam. Marilah kita sentiasa berinfak dengan kemampuan dan keupayaan kita untuk mengelak penyesalan pada hari perhitungan kelak, dan juga untuk mengelak kita digolongkan di kalangan orang-orang yang zalim, yang sanggup melihat derita insan lain tanpa menghulurkan bantuan. Ibu-ibu yang berhormat Allah sekalian, kita tutup cerita kita pada malam ini, tafsir kita pada malam ini dengan satu firman Allah, mathalul ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamathali habbatin anbatat sab'a sanabila fi kulli sunbulatin mi'atu habbah wallahu yudha'ifu liman yasha' wallahu wasi'un 'alim. Yang mana Allah Subhanahu wa taala membuat perumpamaan orang-orang yang menginfakkan hartanya di jalan Allah, yang mana dari satu biji menumbuhkan 7 tangkai, yang setiap tangkai yang menumbuhkan 100 biji. Itulah kurniaan Allah yang maha luas. Sebab itu tak rugi orang infak, asal ikhlas dalam kita berinfak di jalan Allah. Allah sebut dalam Al-Quran, wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlishina lahu.
Dan tidaklah kami perintahkan dalam urusan agama itu untuk orang melainkan dia ikhlas. Kadang-kadang orang bagi semakin ribu, kadang-kadang orang bagi sejuta, kadang-kadang mereka tidak ikhlas, tidak boleh apa di sisi Allah. Tapi kalau orang itu dia bagi RM1, tapi dia ikhlas kerana atas kemampuannya, maka itu lebih besar di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibu-ibu yang Allah sekalian, mudah-mudahan kita termasuk dalam ayat yang diberikan oleh Allah, orang-orang yang menginfakkan harta dan agama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya mohon maaf atas kekasaran bahasa bicara pada malam ini. Kita tahu rumah kita pada malam ini, kita sambung pada masa yang akan datang. Allah Ta'ala alam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi washabbihi ajma'in. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu